station berikutnya. Taman Kolot. Next station. Taman Kolot. Station berikutnya, Taman Mutiara. Next station, Taman Mutiara. Thank you.
stesen berikutnya. Taman Mida. Next station, Taman Mida. Station berikutnya, Taman Pertama. Next station, Taman Pertama. Stesen berikutnya, Ion Maluri. Stesen pertukaran ke LRT Laluan Ampang. Next station, Ion Maluri. Interchange station with LRT Ampang Line. Thank you.
stesen pertukaran ke LRT Laluan Ampang. Pintu di sebelah kanan akan dibuka. You are now approaching Ion Maluri. This is an interchange station with LRT Ampang Line. Exit to the right door. Sila penuhkan ruang untuk penumpang lain masuk. Sila utamakan tempat duduk anda kepada wanita mengandung, warga emas, dan orang kurang upaya. Kindly make space for other passengers to enter. Offer your seat to pregnant women, senior citizens, and disabled persons. Station berikutnya, Cochrane. Next station, Cochrane. Tiba di Cochrane. Pintu di sebelah kanan akan dibuka. You are now approaching Cochrane. Exit to the right door. Station berikutnya, Tun Rasa Exchange, TRX. Next station, Tun Rasa Exchange, TRX. Tiba di Tun Rasa Exchange, TRX. Pintu di sebelah kanan akan dibuka. You are now approaching Tun Rasa Exchange, TRX. Exit to the right door.
Stesen berikutnya, Pavilion Bukit Bintang. Stesen sambungan ke laluan KL Monorail. Next station, Pavilion Bukit Bintang. Connecting station to KL Monorail line. Change station with LRT Ampang and Sri Bataling lines. Exit to the right door.
stesen berikutnya. Pasar Seni. Stesen pertukaran ke LRT Laluan Kelana Jaya. Dan stesen sambungan ke Laluan KTM. Next station. Pasar Seni. Interchange station with LRT Kelana Jaya Line. And connecting station to Kip. Anda akan tiba di Pasar Seni. Ini adalah stesen pertukaran ke LRT Laluan Kelana Jaya dan stesen sambungan ke Laluan KTM. Pintu di sebelah kanan akan dibuka. You are now approaching Pasar Seni. This is an interchange station with LRT Kelana Jaya Line and connecting station to KTM Line. Exit to the right door. Sila penuhkan ruang untuk penumpang lain masuk. Sila utamakan tempat duduk anda kepada wanita mengandung, warga emas, dan orang kurang upaya. Kindly make space for other passengers to enter. Offer your seat to pregnant women, senior citizens, and disabled persons. Stesen berikutnya, Museum Negara. Stesen sambungan ke KL Central untuk LRT Laluan Kelana Jaya, KTM, ERL, dan KL Monorail. Next station, Museum Negara. Connecting station to KL Central for LRT Kelana Jaya Line, KTM, ERL, and KL Monorail Line. Sila penuhkan ruang untuk penumpang lain masuk. Sila utamakan tempat duduk anda kepada wanita mengandung, warga emas, dan orang kurang upaya. Kindly make space for other passengers to enter. Offer your seat to pregnant women, senior citizens, and disabled persons. Station berikutnya, Manulife Samantan. Next station, Manulife Samantan.
I couldn't do it Thank you.
Yes, student. Yes. At the age of 16, she mastered piano. And she added like Don't leave it like this. You have to become a maestro. They see you.
TTDI. You are now approaching TTDI. Exit to the left door. This is the name of the musician.